everyone, welcome to my channel. Hari ni saya nak buat Shopee haul lagi. Dan hari ni saya buat Shopee haul untuk barang-barang baking dan barang-barang dapur lah. So, macam biasa, let's get started. Subscribe my channel guys. So, inilah parcel dia, barang-barang tu. Okey, ini saya ingat. Ini adalah kalau kita selalu masak kuih kan, letak kertas minyak kan. So dengan benda ni dia boleh recycle tau. Tak perlu kertas minyak. Kita just guna benda ni, dia boleh recycle. Dan lepas habis baking, lepas habis masuk oven tu semua dah habis guna, kita cuci balik. So jimat lah. Ni harga dia RM1.99 je. Saya tersilap, saya beli selai je. Dia punya saiz okay. Ini dia punya saiz 30 cm, darab 40 cm. Lepas tu saya dah beli apron. Apron ni RM1.50 je. Dan dia kalis air sebab dia bukan jenis kain, dia plastik. Tak silap dia punya dia waterproof. Material dia PE waterproof. Comelnya. RM1.50 je. Ada baby saya kat belakang. Apa ada. So and then jadi acuan kek. Okay. Acuan bentuk krisantemum. Saya kan sejak saya follow IG Permaisuri kan, air tangan Tengku Aziza tu, saya suka tengok dia punya kek-kek kan, ada bercorak-corak tau, cantik-cantik. So saya pergilah cari dia punya acuan tu. Jumpalah acuan. Tapi yang dia punya ada satu lagi. Saya ada beli 3 acuan kek. Kat ni satu. Ini dia boleh masuk, boleh jadi acuan puding, boleh jadi acuan agar-agar, boleh jadi acuan kek. Dan dia boleh masuk dekat dalam oven juga tau. Harga dia ini harga dia RM6.60 je. Tengok tu. Dibuat untuk kek. Cantik. Saya ada beli 3 acuan. Dan inilah yang sama macam dekat dalam air Permaisuri tu. Kek ni, acuan kek ni. Macam mana ni? Ni lah. Ini saya tengok dia buat kek ni memang macam cantik gila tau. Sharp gila jadi kek tu. Tengok tu. Ni harga RM7.60. Boleh buat puding, boleh buat kek juga. Dia silikon. Aduh. Tapi saya terkejut lah. Sekarang acuan ni kecil sangat. Mungkin saya tak tengok. Saya tak tengok. Dia pun, dia memang ada cakap pula. Dia 5 inci je.
Kecil gila. Patutlah harga dia RM2.50. Saya baru je imagine nak buat puding karamel around ni. Saya kan dia sama besar macam ni. Patutlah ni harga RM2.50 je. Rupanya dia sangat-sangat kecil. Ya. RM2 lebih. Saya baru je imagine nak buat puding karamel letak dalam ni. Lain kali kena baca betul-betul description dia. Kalau tak baca description ni lah jadi dia. And then saya dah beli 7 barang semua. Tadi tu dah berapa? 1, 2, 3, 4. Ni ha. Tempat makan kalau kita nak makan buah kan. Untuk cucuk tu. Tengok ni. Ikan paus dengan ada pencucuk dia letak dekat dalam. Ni harga dia RM2 lebih je. RM2.88. Tengok tu. Baby saya pun ni. Nyah kat belakang. And then saya ada beli acuan ni juga. Ni semua untuk baking. So, MCO kan. Kita tak tahu nak buat apa. Memang work from home. Lepas tu masak. Macam-macam masak. So nak masak apa. Perhatikan resepi. Saya belilah acuan-acuan ni. Nanti nak buat cake. So ini untuk buat puding juga. Wah, saya ingat kan jenis yang plastik yang keras tu. Tengok ni jenis silikon juga tau. Dia lembut. Hinam ni buat puding. Dan dekat belakang dia pun dia ada tulis sana. Tengok tu. Ada nampak. Belakang ni dia ada mention maksimum 230 darjah Celsius. Okay. Ini harga dia saya beli RM5. RM5 untuk buat cupcake, silikon cupcake. Tengok tu. Ada 12 pieces. Oh, berbaloi. Sangat-sangat berbaloi yang ni. Yang ni berbaloi. And then, ada beli piping bag. Dan finally, bukan finally lagi. Saya ada beli juga. Untuk mencanai. Ini pun, macam dapur saya kan tak berapa besar. So, kalau kita beli papan bencana itu kan besar sangat. Bila kita dah habis guna nanti, tak tahu nak letak kat mana kan. So, saya beli yang ni. Jenis silikon ni. Kalau jenis silikon ni, lepas awak guna, boleh gulung dan letak dalam laci. Dia melekat. Ini harga dia RM4.50. Ada macam-macam colour. RM4.50. Dia yang ini 24 cm darab 22 cm. Sangat convenient. Dan finally saya beli ni. Ini fungsi dia, kalau kan sinki kan, bila kita cuci piring kan, air tu terkena baju kan. So kita letak ni dekat dalam sinki. Dan nanti dia akan protect kita punya bahagian depan dengan bahagian tepi. So beli dua. Satu ni untuk protect bahagian tepi supaya dia tak termasuk dekat bawah pengering pinggan. Satu lagi dekat sini. Ini harga dia RM2.10 je. Tengok dia guna macam tu tau. Letak dekat dalam sinki. Boleh juga letak dekat ni dah tempat masak.
Sangat-sangat ni kan. Dan besar. Tengok boleh cover badan. Kalau letak je tampal je dalam sinki tu, cuci pinggan, tak adalah kena dekat baju. So, itu je untuk kali ni. Kalau awak suka video ni, jangan lupa tekan butang like dan subscribe channel saya. Please subscribe. Subscribe tu free je. Okay. Bye. Thanks for watching.